Hi all, welcome to Teacher Narin channel Simply Biology. Kita bertemu kembali pada sesi video saya pada hari ini untuk membincangkan sedikit sebanyak tentang topik pembahagian sel. Okey, iaitu mitosis dan meiosis. Okey, saya dapati ramai pelajar yang ada masalah untuk memahami ataupun membezakan antara pembahagian sel mitosis dan meiosis, dan ini adalah satu topik yang sangat penting untuk biologi. Jadi saya akan buat ulang kaji yang ringkas untuk membezakan di antara kedua-dua mereka. Okay, let's go. Ini adalah perbandingan antara mitosis dan meiosis. Kita mula dengan kepentingan mitosis dan meiosis. Okey, kepentingan mitosis adalah untuk menambah bilangan sel untuk pertumbuhan, menggantikan sel-sel yang rosak ataupun yang mati, dan untuk membaiki tisu. Right? Katakan contoh kalau kamu terjatuh and then luka pada lutut anda, dan sel-sel yang baru nak tumbuh itu adalah melalui pembahagian mitosis. Dan meiosis pula adalah untuk menghasilkan gamit, iaitu for example untuk manusia adalah sperma dengan ovum. So itu adalah meiosis. Okey, kepentingannya lain adalah untuk pembiakan aseks, mitosis, dan meiosis pula adalah untuk pembiakan seks. Alright? Okey. Okay, kita pergi kepada perbezaan di antara mitosis dengan meiosis sekarang secara lebih spesifik. Okey, untuk mitosis, 2 sel anak dihasilkan di akhir pembahagian sel. Untuk meiosis pula, 4 sel anak yang dihasilkan. Okey, untuk mitosis, bilangan kromosom sel anak adalah sama dengan induk. Okay, iaitu yang kita berikan nama sebagai diploid. Diploid means double, so the chromosome is still double, is the same as the parent cell. Okay, tapi untuk yang meiosis, bilangan kromosom dalam sel anak adalah menjadi separuh daripada induk. Separuh daripada induk means haploid. So haploid comes from the word half, half of a diploid. Okay, so sebagai contoh, kalau manusia mempunyai bilangan kromosom 46, kalau sel kulit mempunyai bilangan kromosom 46, of course manusia. Dan setelah pembahagian sel berlaku dan sel baru tumbuh, kulit baru tumbuh, setiap sel itu masih akan mempunyai bilangan kromosom 46, iaitu diploid. Tetapi kalau nak membentuk gamit, that means sperma, bilangan kromosom dalam sperma akan menjadi separuh daripada sel induk. So kalau manusia, sel induk dia 46, so bilangan kromosom di dalam gamit, iaitu dalam sperma ataupun dalam ovum, akan menjadi separuh, half. Haploid means half, that is 23. Okay. Seterusnya, kandungan genetik sel anak adalah sama dengan sel induk. Dah bilangan kromosom mereka sama, so secara you can understand that the kandungan genetik is also the same. Okay, meiosis pula macam mana? Untuk meiosis, kandungan genetik sel anak tidak sama dengan sel induk. Dah bilangan dia separuh, haploid, macam mana dia nak kandungan genetik dia sama? So ingat itu sahaja. Okay, alright. And the next one, kalau mitosis tiada variasi yang didapati sebab bilangan genetik dia sama, kandungan genetik dia sama. Tapi untuk meiosis, ini menghasilkan variasi, especially semasa pindah silang yang berlaku. So variasi disebabkan oleh meiosis. Alright. Kita lihat seterusnya. Now, ini ada satu gambar aja simple yang menunjukkan mitosis. Alright. Jadi kalau kita lihat di sini ada 4 fasa. Interfasa adalah sel peringkat rehat. So dalam peringkat interfasa kita tak nampak kromosom. Kita nampak kromosom tapi dalam bentuk jalinan kromatin. Okay, you cannot count it. So kalau kita nak cari 46 kromosom, memang tak nampak sebab jalinan kromosom dia adalah dalam bentuk jalinan kromatin. Kromatin, how I make my students understand, kromatin means thin threads. Okay, berbenang yang halus. Jadi kita memang tak boleh kira berbenang yang halus. Sel ini dalam keadaan rehat, dan setelah interfasa dia akan masuk kepada profasa, di mana sel akan mula membahagi. Pembahagian akan mula berlaku. Jadi dalam profasa, kamu nampak daripada berbenang kromatin, kita nampak kromosom sudah mengambil bentuk kromosom. Jadi apa yang berlaku adalah dalam profasa kita akan nampak kromosom akan mula memendek dan menebal, sehingga kita
kita nampak kromosom tu dalam bentuk X. Seperti yang selalu ni kita lukis kromosom dalam bentuk X. Kalau kita lihat di sini maternal from the parent, daripada ibunya adalah yang warna pink, daripada ayah adalah yang warna hijau. Kalau dalam contoh sel ini hanya mempunyai 4 kromosom sahaja, so dia akan ada 4 kromosom dia. Okay, that is profasa, memendek dan menebal. You can see di sini ada satu centriole, di sini ada 2 centriole. Centriole telah mengganda dan akan bergerak ke kutub yang bertentangan. Okay, di kutub yang bertentangan di sini centriole telah sampai ke kutub yang bertentangan dan dia mula menghasilkan gentian gelendung di mana kromosom akan mula menyusunkan diri di tengah sel. So that is peringkat metafasa. So metafasa, remember metafasa middle. So the chromosomes will get to the middle of the cell, di tengah-tengah sel. Next one kelihatan sebagai peringkat anafasa. Anafasa kalau kita lihat di sini kromosomnya akan berpisah. Okey, kromatidnya akan berpisah. Satu kromatid akan bergerak ke atas, satu kromatid bergerak ke bawah. Kalau untuk saya menerangkan kepada anak murid saya, lihat anafasa A, look at the A. So the chromosomes also will have the form of the alphabet A. Okay, on top there. So kromatid ni akan berpisah. So kalau di sini ada 4 kromosom, di sini bila dia berpisah, ini pun kita kira di sini 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 4 di atas, 4 di bawah. Telofasa di mana kromosomnya telah sampai ke kutub yang bertentangan, nuclear membrane terbentuk, and then your sel akan melakukan cytokinesis, iaitu menghasilkan 2 anak sel. So kalau kita lihat di sini 4 chromosomes, the same as in the Indo. Okey, seterusnya kalau kita lihat di sini, ini adalah gambar rajah yang ringkas yang menunjukkan meiosis berlaku. Meiosis, as we all know, ada 2 peringkat meiosis, meiosis 1 dan meiosis 2. So mula dengan profasa 1, profasa 1. The same thing happens here, profasa, metafasa, anafasa, telofasa, but 1. Profasa, metafasa, anafasa, telofasa 2. Okay, profasa, again, kromosom akan memendek dan menebal macam biasa, macam tadi, same thing happens there. Dan centriole akan mula menggandakan dan bergerak ke kutub sel yang bertentangan dan gentian gelendung akan mula terbentuk. Di sini something different happens here daripada mitosis di mana kromosom homolog akan mula berpasangan. Ini hanya berlaku dalam meiosis. Dalam mitosis kromosom mereka ada tapi mereka tidak akan berpasangan. So dalam meiosis kromosom homolog berpasangan dan dalam profasa mereka berpasangan, dan bila mereka berpasangan mereka juga akan melakukan pindah silang. Nah, lebih panjang kromosom tu lebih senang untuk mereka melakukan pindah silang, dan mungkin boleh berlaku 2 ataupun 3 pindah silang ataupun 1 pindah silang ataupun tidak berlaku pindah silang langsung. So we are not sure apakah yang berlaku, tapi pindah silang boleh berlaku di peringkat profasa. Okey, selepas pindah silang berlaku, pertukaran bahan-bahan genetik akan berlaku, that is in profasa. Okey, setelah itu dalam metafasa, pasangan kromosom homolog yang telah berpindah silang tadi akan mula menyusunkan diri mereka di sata khatulistiwa ataupun the middle of the cell. Kalau mitosis tadi kita nampak mereka berada kromosom mereka tidak berpasangan, so individually mereka secara individu mereka akan berbaris di tengah-tengah sel, tapi ini hanyalah pasangan kromosom yang berbaris. Jadi kalau kita lihat di sini ada 6 kromosom di sini, 1, 2, 3, 4, 5, 6 yang telah berpasangan. Anafasa 1, pasangan kromosom homolog yang berpisah, yang 3 di atas bergerak ke atas, 3 di bawah bergerak ke bawah. So as you can see here, pasangan kromosom homolognya berpisah. Telofasa 1, kromosom ni telah sampai ke kutubnya, gentian gelendung baru akan terbentuk, and you can see here 2 sel akan mula terbentuk setelah cytokinesis berlaku. And di sini kita akan nampak kromosom dia 3, pasangan dia sudah berada di sini, and you can see a mixture of colours, pencampuran warna sebab pindah silang telah berlaku, pertukaran bahan genetik telah berlaku. Alright, okay, the next one, sel di atas akan melalui meiosis 2, sel di bawah ini juga akan melalui meiosis 2. So if you see here in profasa 2, kalau kita nampak di sini bilangan kromosom dia masih 3. The same thing is going to happen now. Profasa meiosis 2 adalah sebiji sama dengan mitosis, di mana di sini kita akan nampak kromosom dia tersusun di tengah-tengah sel. You can see at both of the cells here. Daripada tengah-tengah sel kita akan nampak kromosom ini sekarang ni kromatid ni akan berpisah. 3 kromatid ni bergerak ke atas, satu kutub 3 kromatid ni ke bawah. You can see here, okay, the orientation is a little bit different from what we saw just now. Okay, so 3 di atas 3 di bawah, sini pun sama, 3 di atas 3 di bawah, dan akhirnya bila
kromatid ini telah sampai ke sel di atas, di kutub di atas, nuclear membrane terbentuk, and then you can see bila tak ada gentian gelendung lagi, kromosom ni akan mula memanjang, and you can count here there are 3 chromosomes altogether here, 3 here, 1 2 3, 1 2 3 here, sama dengan di sini. So 4 sel akan terbentuk. Kalau kita lihat sel ini, kita mula dengan 6 kromosom di sini, kita nampak di sini ada 3 kromosom, 3 kromosom, 3 kromosom dan 3 kromosom. So as you can see, bilangan sel anak terhasil ialah 4 dan mempunyai bilangan kromosom yang telah separuh daripada induk. Okay, let's carry on some more. This is another picture to show us what's actually happening. So you can banding dan bezakan di antara kedua-dua mitosis dengan meiosis. Kalau kita lihat di sini, dalam mitosis, kromosom susun di tengah sel. They don't care about their pasangan homolog, tapi di sini pasangan homolog yang susun, satu di atas, satu di bawah. And then you can see this is just a revision. Okay, you can see it. Alright, the next kalau kita lihat di sini, ini pun menunjukkan pasangan kromosom homolog yang telah pindah silang yang telah berlaku semasa profasa 1. In metaphase, they have already lined up in the middle, and then anafasa, pasangan kromosom homolog berpisah di meiosis, and di sini mitosis, kromosom yang tersusun kat tengah terpisah. Okay, jadi kalau nak bandingkan antara mitosis dengan meiosis, if you see pasangan kromosom homolog, oh, that is meiosis. Just remember that. Alright, and then you can see here 4 cells, here 2 cells. So this is meiosis, this is mitosis. Okay, alright, so this is another picture to see clearly, different collection of pictures for you to see what's actually happening. So ini mitosis ke meiosis, macam mana nak tahu? Tengok setelah dia pisah, first of all dia ada 2 sel, and then setelah dia berpisah, kromatid bergerak ke atas ke bawah, 2 chromosomes, here also 2, it's the same number, so itu adalah mitosis. So hopefully dengan penerangan yang ringkas ini sebagai ulang kaji untuk kamu recap balik apakah mitosis dan apakah meiosis. Okay, untuk sebelum saya menghabiskan video saya, let's go through a few questions, just a simple questions only. Okay, kita cuba jawab. Okay, Raja menunjukkan satu peringkat meiosis 1 dalam testis satu sel haiwan. So from here you should understand that this is talking about meiosis 1. They've already told you this is meiosis 1 and this is happening dalam sel haiwan. Okay, fine. Berapakah bilangan kromosom dalam sel sperma jika kromosom X gagal berpisah? Kromosom X yang ini gagal berpisah. Jadi kalau kromosom X ini gagal berpisah, apakah yang akan berlaku? Jika dia dapat berpisah, you will have a cell. Di sini ada 4 kromosom. Jadi kalau dia berpisah, kamu akan ada 2 kromosom. Tapi kalau dia gagal berpisah, maknanya dia akan melekat bersama. So bila dia melekat bersama, kromosom ini akan bergerak ke atas, katakan, dan kromosom ini yang telah melekat bersama pun akan bergerak ke atas. So bila sel ini dibahagikan, kita akan dapat, bila sel ini terbahagi, kamu akan dapat satu sel itu akan mempunyai this many chromosomes in one cell, and the other cell akan ada kromosom banyak ini. Sebab kromosom ini sepatutnya masuk dalam sel di bawah, tapi dia tak terpisah. Jadi kamu akan ada kromosom ini 1, kromosom ini 1, 2, 3, 3. So kita carilah jawapan dia. Ada tak 1, ada tak 3? 1 tak ada, tapi hanya ada 3. So this is your answer. Okay, faham? Inilah cara untuk lihat, menjawab soalan ini. Okay, kita lihat soalan seterusnya. Okay, di antara berikut, yang manakah kepentingan mitosis? Mitosis kepentingan. Remember mitosis kepentingan? Remember mitosis adalah untuk pertumbuhan. So ingat pertumbuhan. Cari mana ada pertumbuhan. Oh, di sini menyebabkan pertumbuhan. So menyebabkan pertumbuhan, this is your answer. Okay, Warasi, of course not lah. That is meiosis. Okay, carry on. Okay, let's look at the next question. Okay, sel ini mempunyai 4 kromosom. Okay, so kita highlightkan 4 kromosom. Okay, pada kalau kertas soalan yang objektif, you can circle, you can underline, you can highlight. Okay, so it's easier for you to see what they are trying to focus on. Okay, so ini adalah 4 kromosom. Okay, fine. Peringkat yang manakah menunjukkan peringkat meiosis dalam X? So meiosis. Okay, they are talking about meiosis. So meiosis is going to show 4 sel terhasil. So we try to look for that. If you cannot see that, maybe they are showing meiosis 1, di mana 4 sel tu belum terhasil lagi. And then mungkin kita akan lihat, kalau meiosis tu kita akan cari bilangan kromosom
kromosom homolog yang masih berpasangan. Ada tak kita nampak kromosom homolog yang berpasangan di mana-mana, or do we see kromosom homolog? So here we don't see them. They are susun pada satu line secara individu. Ini pun telah berpisah. Ini masih memendek dan menebal. But here you can see the kromosom homolog yang telah terpisah. Okay, kromosom homolog, one chromosome is here, one chromosome is here, the other one is here, dan sel ini mula membahagi. So ini sebenarnya adalah meiosis, dan ini sebenarnya kalau lebih spesifik adalah meiosis 1. The chromosome homolog gives it away. So this is meiosis. Okay, let's look at the next one. Alright, the next one, ini adalah satu sel dalam keadaan semasa profasa, and it is a mitosis. Okay, we already know it's profasa mitosis. Okay, antara berikut yang manakah keadaan kromosom semasa telofasa? So ini adalah mitosis. So you know that pasangan kromosom homolog tidak akan berpasangan. So at the end of the day, you are going to have the same number of chromosomes there, and kita akan nampak kromatiknya telah berpisah. Satu kromatik bergerak ke atas, satu kromatik bergerak ke bawah. So we look for 4 chromatids, okay, at the two cells. Okay, so if we see here, ini masih kromosom yang sama sahaja yang belum berpisah. So ini bukan jawapan dia. Eliminate that answer. This one is also not the answer, because in a mitosis you will have the chromatids splitting up. Okay, so this is also not the answer. Okay, if you see here 1, 2, 3, 4, yes, you can see here 1, 2, 3, 4. That's how they're going to split up, correct? So this is correct. This one is 2, only half of it. No, so this is also not the answer. So jawapan dia adalah C. Okay, hopefully dengan 4 soalan yang cikgu dah bincang sekarang, okay, hopefully dengan penerangan yang telah diberikan, I hope you all understand, and you all understand mitosis and meiosis. Okay, so as usual, if you found my video interesting, please like, share and subscribe to my channel. Thank you. Bye.